Kenapa lah nak jadi ni? Sakit gigi kau? Oh, sakit gigi. Kalau sakit gigi, masuk ni klinik gigi ada dalamnya. Awak doktor ke? Nampak muka macam nyampu sampah tu. Jadi doktor pun boleh ke? Ada ke muka sampu sampah muka tu? Muka doktor muka tu. Dalam ni? Nak tambah lagi sakit kau? Masuk dalam. Tak ada klinik pun.